What the heck? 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 Tapi kau ni parah nak? Raba, parah. Kau ni dalam apa jenis ni parah? Parah kau ni yang kau. Kau ni dalam apa jenis ni parah? अरे काका अरे भाई लड़ाई हो गई है दरवाजा चलियो Wait, hold on, hold it back. Wait. Oh, parla, baka, baku, phadil do.